Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Alhamdulillah. Hari ini hari kelima kita punya projek dekat sini, dekat rumah terbakar itu, 18 Jun 2020. Ini volume 5, volume 4. Okey, ini yang terbakar itu. Okey, volume 4 bersih tuan-tuan nampak tu bersih. Sorry lah Fatin, nampak muka sikit, boleh ya? Okey. Fatin, untuk Fatin kita punya tukang kemas. Okey, kita masuk. Okey, kita dah pasang plug dekat sini. Satu plug, cantik, dah masuk ke atas. Oh, ni dalam rumah, bersih tempat tu. Alhamdulillah, kita buat kerja profesional. Semua kabel dah tarik tuan-tuan, nampak tu? Semua kabel dah tarik. Terjuntai-juntai kabel dia, pakai mega kabel. High quality brand. Plug dah pasang. Saya dah tahu tuan-tuan semua yang tengok video ni mesti dah tengok atas siling kan? Okey, kejap kita nak atas siling. Ni Fatin, tuan sapu ni Fatin eh? Bilik. Alright, bilik. Bilik pun dah ni. Bilik pun dah pasang downlight, terjuntai-juntai wire dia. Wak boleh tengok wak ni pantai-pantai siling ni wak kena tampal ni. Pantai siling ni. Lepas tu yang macam lubang-lubang tu wak. Lubang-lubang yang lama tu wak kena tampal. Ni breaker saya tunjuk yang semalam, volume 3 dah tunjuk, volume 2 dah tunjuk. Ni volume 4. Volume 4. Hari ni dah tutup tuan-tuan, nampak tu? Dah tutup. Okey, cantik. Kejap lagi kita akan cover semua. Okey, plug dah pasang. Ni nanti dah pasang kan Encik Azman? Yang ni? Belum. Belum lagi? Okey, tak apa. Okey, ni kabel untuk aircon. Saiz 4mm, nampak tu? Mega kabel 4mm. Tu, nampak tu? 1C kali 4 square. Maksudnya 4mm. Walaupun aircon 1 horsepower pun 4mm kita pasang. Ni kabel lampu. InsyaAllah, hari ni siap lah ni. Ni terbakar air tu. Nanti kita plaster, buat macam lubang-lubang tu, buat plaster buat okay, yang tu buat plaster, buat je cantik lah. Kita bagi cantik kepada customer ni. Tutup. Yang ni buat tutup. Ni buat tutup. Buat dalam luar buat Bilik. Alhamdulillah, dah function. Wah, terbaik. Dah fitting dah. Okey, ni bilik punya. Dah function. Lantai bersih tuan-tuan. Wah, bersih terbaik. Kita buat kerja. Nampak tuan-tuan? Bersih. Tak ada habuk. Padahal kita hacking cukup banyak kan? Okey, ni buatkan bersihkan. Okey, ni belum siap lagi. Ni buatkan bersihkan. Awak kena tampal buat Okey. Okey, kita nak pergi ke dapur sebelum nak siling. Wah, terbaik. Alhamdulillah. Nampak tu? Lampu dah menyala lampu. Okey, nampak tuan-tuan, kita pakai brand Schneider. Cantik. Okey, ni wak akan bersihkan. Okey, jom kita pergi lagi. Itu belum siap. Okey, bahagian dapur. Wah, semalam kipas hancur. Hari ni kipas baru Cantik. Kain. Brand Kain. Terbaik brand ni. Kualiti. Okey, kejap kita pasang. Lampu dah menyala. Nampak tu. Azhari mana, Encik Azman? Ini barang. Okey, dah siap pasang plug, lampu. Ya, okey, Encik Azman tengah pasang apa, Encik Azman? Plak, pandai dah Cik Zaman Terbaik. Mana kita punya wireman kita? PW kita mana? Okey, ni exhaust fan. Nanti kita kemaskan. Plak. Smart lah, gila lah. Terbaik lah. Turun sini. Plak ada, switch ada. DB dah pasang, dah kemas. Nanti kita masukkan dia punya cover. High quality. Nanti kita tampal balik mana-mana yang lubang tu. Okay, jom kita dekat luar dulu. Dekat luar. Ni kita pakai endbox. Keluar. Alright, ni lampu luar dah siap pasang. InsyaAllah hari ni dah selesai. Ni hari ke berapa Encik Azman? Kelima kan? Enam lah campur linknya. Oh, hari ke-6. Okay, ni hari ke-6. Encik Azman, tolong pegang tangga Encik Azman. Saya dah naik atas bumbung. Dah gelap lah. Tak apa, ada flash. Okey, tengok terbumbung. Nampak lantai bersih tuan-tuan, lantai. Tengok penyidai tak ada habuk. Mana ada habuk? Alhamdulillah, padahal kita hacking cukup banyak Okey, jom pegang Encik Azman, kita naik atas bumbung. Wak nak tengok wak atas bumbung, wak pergi panjat wak. Alhamdulillah. Allahu Akbar. Okey. Inilah suasana atas bumbung, nampak tu. Kejap saya offkan dulu. Balik, okey. Dah tutup. Mana boleh sepas tuan-tuan, tak ada fly.
Langsung tak ada kabel fly tuan-tuan. Fly tu maksudnya kabel yang dilempar-lempar, di baling-baling, tak ada. Kemas kita buat. Bersih. Lepas tu bersih. Okay, kita pakai trunking semua, PVC trunking. Kabel tu masuk dalam trunking. Tu. Semua masuk dalam trunking. Jadi berbaloi lah, satu rumah ni RM19,000 wiring. Ujung sana, saya tak dapat nak pergi tuan-tuan, dah sempit. Belakang sana tu, ni lagi, nampak tu, kemas kita buat. Ujung tu, terbaik lah, gila lah, alhamdulillah. Ujung, okey, saya nak turun lah, nak turun. Alhamdulillah. Okey tuan-tuan, untuk volume 4 setakat ni je saya tunjukkan kepada tuan-tuan. InsyaAllah nanti bila dah siap semua, kita akan buat video lagi. Kepada tuan-tuan, biasanya mesti ramai yang tertanya-tanya berapa harga wiring rumah ni. Harga wiring rumah ni RM19,000. Rumah ni ada berapa bilik je rumah ni? Dua? Tiga. Tiga bilik. Tiga bilik. Teres. Harga wiring RM19,000. Kalau tuan-tuan nak wiring macam ni, boleh call kita 016-202-1427. Kalau tuan-tuan nak murah, jangan call kita. Kalau tuan-tuan nak quality, call kita. Kita boleh buat insyaAllah. Saya Muhammad Azrizal Aziman. Saya Director MBA Global Sinar Berhad atau Mahbayu Engineering. Terima kasih. Assalamualaikum. Terbaik. Alhamdulillah. Kita punya Fatin, abang ambil video Fatin eh. Boleh Fatin eh? Nampak sikit Fatin eh? Sikit je boleh eh? Okay. 18 Jun 2020 dah hampir pukul 9 malam. Kita dah siap buat kerja kita. Nampak tu lampu sudah nyala. Kemas. Okey, tu ni abang Sado. Boleh tak boleh? Okey, ni abang Sado. Cik Azman. Janganlah tunjukkan apa tu yang saya baru beli tu mana? Mana baru beli? Ha, terbaik. Tak buka lagi. Okey, jom kita masuk dalam. Wak. Ha, ni wak. Ni Wak Haryono. Terbaik ha, kita punya ni, kita punya bahagian profesional untuk kerja civil. Okey, dah siap. Nampak tu dah siap cantik dalam rumah. Lampu dah function, kipas dah function eh. Dalam bilik, okey sama juga. Lampu dah menyala. Dan bersih, lantai bersih nampak, lantai tak kotor langsung. Kita kemas betul. DB breaker. Okay, breaker pun dah ni. Kita dah buat. Memang ni lah high quality-nya material. Betul. Patin. Oh, Patin. Patin pun Patin. Ha? Ni tolong lap ni. Kotor-kotor ni, tak mau macam ni. Ambil kain, lap ni semua ni, tak mau kotor-kotor. Okey dah siap tu. Plug. Ini pakai untuk heavy duty, kita pakai 4 size kabel 4mm. Aircon pun pakai size 4mm. Jadi lampu, kipas semualah. Ni nanti Wak akan buat, Wak akan repair. Okey, kipas, lampu dah siap cantik. Lantai bersih, kita dah sapu. Dah tak kotor eh. Bilik pula. Okey, nampak tu cantik. Semua dah siap. Lantai bersih. Kita nak pergi dapur pula. Lampu menyala dengan baik. Plug. Kita pergi dapur. Lantai bersih eh, nampak tu cantik, lantai bersih. Kita buat kerja. Lampu menyala dengan baik. Plug mati air sebelakang ni. Alhamdulillah. Okey, kipas pun kipas baru. Swiss. Okey, ada DB baru kat dapur, ada DB. Sebelum ni DB satu saja. Kita dah tambah lagi satu kat dapur. Nak tengok. Oh, alright. Okey, kita pakai brand Hager eh. Terbaik brand ni Hager. So, Swiss, flap.
Exhaust fan fungsi dengan baik. Okey, Fatin. Boleh Fatin okey, kita pergi belakang. Oh, dah mangga lah. Oh, boleh boleh buka. Ini bahagian belakang. Lampu belakang berfungsi dengan baik. Okey, mesin dekat sini. Okey, alhamdulillah. Terima kasih kepada tim kita pada Firdaus grup baru kita, ahli baru Abang Zaman kita yang baru. Okey, Abang Long kita, Abang Long Azhari, Abang Ngah, Abang Sado. Okey, ada lagi lah dalam tu buat. Okey tuan-tuan, kalau berminat dengan servis kita boleh call kita 016-202-1427 atau mari sini semua. Amy, tolong ambil Syafiq, apa Firdaus. Amy, okey, lupa perkenalkan Abang Inzim kita, Abang Comel, Amy. Okey, kalau berminat dengan servis kita boleh call kita 016-202-1427 atau Mah Bayu Engineering. Tak tercakap apa, penat sangat. Okey, kami dekat-dekat. Semua terbaik. Assalamualaikum. Tekan stop.